terpengaruh iklan kerja kosong melalui platform media sosial dengan tawaran gaji lumayan di luar negara antara faktor terdapat rakyat Malaysia bekerja sehingga terperangkap di negara terbabit. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail berkata ahli keluarga atau ibu bapa mangsa akan membuat laporan polis mengenai kehilangan anak mereka atau meminta bantuan mangsa diselamatkan. Apabila mereka telah sampai ke sana, mereka dapati bahawa hal yang mereka lalui tak macam yang mereka diberitahu. Jadi daripada situlah kemudiannya ada yang sempat menghubungi pihak berkuasa iaitu pihak polis. Media semalam melaporkan ibu kepada Chong Sam Yi, wanita Malaysia yang dipercayai hilang di Chiang Mai, Thailand, tidak mempercayai video anaknya itu mendakwa dirinya selamat dan sihat. Datuk Seri Saifuddin menyerahkan kepada polis untuk menyiasat kes kehilangan wanita itu. Setakat ini beliau belum menerima maklumat semasa mengenainya.